In this video, you will learn names and sounds of different animals. Dog. Dog. Cat. Cat. Pig. Pig. Horse. Horse. Duck. Duck. Bear. Bear. Cow. Cow. Deer. Deer. Rabbit. Rabbit. Elephant. Elephant. Lion. Lion. Tiger. Tiger. Gorilla. Gorilla. Sheep. Sheep. Goose. Goose. Chicken. Chicken. Kangaroo. Kangaroo. Wolf. Wolf. Fox. Fox. Zebra. Zebra. Jaguar. Jaguar. Giraffe. Giraffe. Rhinoceros. Rhinoceros. Red panda. Red panda. Koala. Koala.